Hari jadi ya, tanya di. Hari jadi ya, tanya di. Oh, kami minyak. Apa deh, hari jadi ya, tanya di. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hai. Hari jadi ya, tak jadi, man. Hari jadi ya, tak jadi. Main pula yang share, kan? Lebih jangan, Li. Botak balik lah, bodoh. Babi bau dia, lekit, sial. Tak, masak lagi, baju tak sempat nak buka, man. Kau gila. Kita pakai handphone tak boleh. Bapak kan bangkit eh. Babi dia kena bangkit lah. Bangkit je. Memang bangkit. Handphone tak boleh lah. iPhone dah gitu. Oh, tak mampu. Bangkit mak. Kena pandai. Kena memang bijak. Kuasa pun kena. Oh, tuan pun kena tu apa? Dia pa mau tengok. Oh, Pak. Lagi laju. Apa? Capi lagi laju, Syah. Capi penipu, Syah lagi laju, Syah. Laju je gendut tadi. Aku pengen handphone yang aja. Bau paing. Padu bos kau. Padu bos kau. Patah sikit, patah sikit. Patah timba kan? Eh, belum, belum, belum. Walau berkuasa. Walau berkuasa. Walau berkuasa. Awak dah. Wahai. Ada tengok ada tengok tu. Abi apa tu kau jauh tu? Nah. Laju PF ya. Masuk ladang bodoh selamat. Laju yang kau PF. Babi. Mana nak juga? Cuba lah nenek. Dan kerja aku tak laju. Babi kau ada sampai